Klik pada simbol garisan. Pilih invoice. Pilih order acceptance. Dan klik pada simbol tambah. Paparan create order acceptance akan keluar pada skrin anda. Sila pilih account. Sila pilih quotation. Salesperson dan jenis projek akan keluar secara automatik. Nyatakan tarikh isu. Nyatakan jenis mata wang yang anda guna. Masukkan subjek penerimaan pesanan. Dan masukkan nota penerimaan pesanan ini. Untuk ruangan item, anda boleh menambah item dengan menekan simbol tambah atau anda boleh mengekalkan item yang sedia ada. Tekan simbol right untuk menyimpan butiran penerimaan pesanan. Dan ini adalah lampiran penerimaan pesanan yang anda cipta. Anda boleh menggunakan medium-medium sosial ini untuk menghantar penerimaan pesanan kepada pelanggan. Terima kasih.